Sebagai tanda keprihatinan kepada konflik Palestin-Israel, Johor Darul Ta'zim FC, JDT FC, bakal menyalurkan wang kutipan tiket mereka kepada Palestin. Perkara ini diumumkan oleh CEO Harimau Selatan, Alistair Edwards menerusi satu hantaran di Johor Southern Tigers. Penyaluran wang tiket perlawanan di Stadium Sultan Ibrahim SSI sehingga akhir musim ini dibuat atas titah DYAMTMJ Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim. DYAM Major General Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim, Tunku Mahkota Johor telah menitahkan agar kesemua kutipan tiket perlawanan Kelab Bola Sepak Johor Darul Ta'zim JDT di laman sendiri sehingga penghujung musim disalurkan ke tabung kemanusiaan Palestin. Kelab ini amat berduka cita dengan kehilangan nyawa mereka yang tidak berdosa dalam peperangan yang sedang berlaku di Timur Tengah, katanya dalam satu kenyataan. Kutipan ini dijangka bermula untuk aksi separuh akhir kedua Piala Malaysia 2023 antara JDT dan Perak FC yang berlangsung esok. Bagi para penyokong yang hadir, mereka bukan saja dapat memberi sokongan kepada pasukan tercinta,